umur peserta Gegar Vaganza 2020. Mustafa bin Din atau lebih dikenali sebagai Mus. Beliau dilahirkan pada 10 Mei 1968 dan kini beliau berumur 52 tahun. Nur Aniza Idris atau nama penuhnya Nur Aniza Haji Idris dilahirkan pada 27 Ogos 1968 dan kini beliau berumur 52 tahun. Yan Zen Juniwan atau nama popularnya Yan Zen dilahirkan pada 2 Disember 1958 dan kini berumur 62 tahun. Ayu atau nama sebenarnya Nur Ayu Damit kini berumur 31 tahun. Rosita Izlin atau nama penuhnya Rosita Azlin binti Muhammad Razli. Beliau dilahirkan pada 13 November 1977 dan kini berumur 43 tahun. Haslinda atau nama sebenarnya Nur Haslinda Arifah dilahirkan pada 18 Mac 1978 dan kini berumur 42 tahun. Syarifah Nur Ashira Syed Abdul Aziz atau nama popularnya Ashira dilahirkan pada 28 Oktober 1986 dan kini berumur 34 tahun. Nur Linda Nanuil atau lebih dikenali sebagai Linda dilahirkan pada 21 Mac 1984 dan kini berumur 36 tahun. Cliff Umar Joseph kini berumur 38 tahun. Oja atau nama sebenarnya Daninas Huza Daud kini berumur 41 tahun. Nur Muhammad Alif Ayub atau nama popularnya Nomad kini berumur 32 tahun.